Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Hafiz Dolson, untuk pastikan sahih hari ini, 12 April 2022. Anda sedang menonton di saluran berita RTI My Fairview 13 dan kita mulakan terlebih dahulu dengan segmen sahih. Yang Berhormat Menteri Komunikasi Multimedia Tan Sri Datuk Seri Panglima Anwar Musa menjelaskan pautan semak kelayakan peranti siswa di laman web sistem guru online adalah laman web individu dan bukan daripada saluran rasmi kementerian berkenaan. Sistem permohonan sedang dibangunkan dan hanya akan mula beroperasi pada 15 April 2022 akan datang. Anda boleh merujuk ke laman web rasmi di kkmm.gov.my. Baik, seterusnya anda diminta untuk berwaspada dengan email palsu berkenaan dengan status permohonan pengeluaran khas. Anda diminta semak dengan teliti alamat email penghantar dan jangan klik pautan yang mencurigakan. Sekiranya anda berasa sangsi dengan email yang diterima, anda boleh menghubungi Pusat Pengurusan Perhubungan KWSP di talian 0389226000 untuk pengesahan lanjut. Dalam pada itu, MDEC menafikan sebaran maklumat berkenaan dengan satu skim pelaburan yang tular dan kumpulan Telegram yang beroperasi tanpa kebenaran dan pengesahan MDEC. Orang ramai dalam pada itu diminta untuk lebih berwaspada dan semak terlebih dahulu kesahihan sesuatu kandungan sebelum mempercayainya atau menyebarkannya. Baik, seterusnya kami kongsikan kepada anda satu laporan media dan juga siaran media yang dikongsikan oleh Polis Diraja Malaysia berkenaan dengan satu kes video tular melalui aplikasi TikTok berkenaan dengan anggota polis ambil rasuah. Pada 11 April 2022, pada jam lebih kurang 10 pagi, telah terkesan satu rakaman video yang tular di aplikasi TikTok berdurasi 1.01 minit yang diwarnai oleh seorang pemilik akaun TikTok. Rakaman video berkenaan telah memaparkan dakwaan anggota polis menerima rasuah daripada seorang lelaki yang berlaku berdekatan dengan M-Bank Jalan Bagan Ajam Butterworth, Pulau Pinang. Pada tarikh yang sama juga, pada jam 11.30 pagi, satu laporan polis telah dibuat di Balai Polis Simpang Ampat daerah Seberang Perai Selatan dan dijadikan Butterworth report oleh lelaki tersebut berkaitan dengan kejadian yang dinyatakan. Baik, dalam pada itu sekali lagi kami kongsikan kepada anda juga satu lagi siaran media oleh Polis Diraja Malaysia berkenaan dengan juga satu video tular, kali ini berkenaan dengan mangsa dipukul dan dipaksa memotong jari. Pada 10 April 2022, pada jam 6 petang, pihak polis telah terkesan satu posting video berdurasi 7 minit 39 saat di laman sosial Facebook yang memaparkan kejadian seorang lelaki Cina memaksa seorang lelaki bangsa tidak pasti untuk memotong jari sendiri dan dipukul menggunakan rantai besi. Hasil semakan mendapati kejadian tersebut telah berlaku di kawasan pentadbiran Ibu Pejabat Polis Daerah Kelang Selatan. Dan seterusnya, pada 10 April pada jam 9.30 malam, suspek yang sama telah datang ke rumah majikannya dan telah menunjukkan rasa tidak puas hati terhadap mangsa atas kematian teman wanita mangsa. Dan perkara ini telah dikongsikan oleh Polis Diraja Malaysia dan pihak polis juga menasihatkan kepada orang awam supaya tidak menyebarkan apa-apa video atau kenyataan yang boleh mendatangkan kegusaran kepada masyarakat. Orang awam dinasihatkan agar menyalurkan maklumat tentang apa-apa kejadian kepada pihak berkuasa supaya pihak polis boleh mengambil tindakan mengikut peruntukan undang-undang sedia ada. Baik, seterusnya, polis telah merakam keterangan seorang wanita dan anaknya berhubung video tular seekor anjing ditarik dari dalam sebuah kereta Produa Myvi berwarna putih yang sedang bergerak. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, Assistant Commissioner Rupiah Abdul Wahid berkata, berdasarkan video berdurasi 9 saat itu, kejadian dipercayai berlaku di kawasan perumahan Taman Sri Sekudai. Katanya, hasil soal siasatan ke atas lelaki berusia 34 tahun
tahun dan ibunya yang berusia 61 tahun. Kejadian terbabit didakwa berlaku pada kira-kira jam 2 petang Jumaat lalu. Kes disiasat mengikut Seksyen 428 Kanun Kesesaan, Seksyen 44-1-A Akta Binatang 1953 dan kertas siasatan akan dirujuk ke Pejabat Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan lanjut. Baik, seterusnya satu lagi siaran media polis diraja Malaysia dan kali ini terkait dengan satu kenyataan media pengarah Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard PDRM kes kematian mengejut OKT dalam tahanan. Kes kematian di lokap berpusat Indra Mahkota Kuantan Pahang pada 9 April 2022. Postmortem ataupun bedah siasat telah dijalankan di Hospital Tengku Ampuan Afzan HTAA Kuantan Pahang pada 11 April lalu dan mendapati tiada sebarang kecederaan atau elemen jenayah dilaporkan. Kesimpulan awal daripada pemerhatian doktor mendapati status kematian adalah akibat acute on chronic lung infection with underlying pulmonary tuberculosis with COVID-19, kematian diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Walau bagaimanapun, Unit Siasatan Jenayah dan Kematian Dalam Tahanan USJKT, Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard Bukit Aman akan meneruskan siasatan dari pelbagai sudut sebelum menyerahkan hasil siasatan kepada Korona untuk keputusan. Baik, seterusnya juga berkenaan dengan perkara yang dikongsikan maklumat kes siasatan kes terhadap pemilik akaun Facebook Utaya Sankar SB kerana kenyataan menghina Nabi Muhammad SAW. Polis Diraja Malaysia PDRM sedang menjalankan satu siasatan terhadap pemilik akaun yang dinyatakan kerana telah menghina dan juga menyatakan satu hantaran yang berunsur perhinaan terhadap Nabi Muhammad SAW. Hantaran tersebut telah dimuat naik pada 7 April 2022. Siasatan masih diteruskan dan PDRM menasihatkan orang ramai agar tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh menjejaskan siasatan. PDRM dalam pada itu turut menasihatkan orang ramai agar cakna dan prihatin terhadap isu-isu yang menyentuh sensitiviti agama dan kaum. Orang ramai juga digesa agar menjadi pengguna media sosial yang bijak, berhemah dan tidak menggunakan platform terbabit sehingga boleh mendatangkan kegentaran awam serta menggugat keharmonian negara. Tindakan tegas tanpa kompromi bakal diambil terhadap mana-mana individu yang sengaja menggugat ketenteraman awam. Baik, seterusnya ini kami kongsikan kepada anda satu infografik dan juga perkara penting berkenaan dengan Macau Scam. Anda mungkin sudah mendapat panggilan berkenaan dengan kutipan cukai. Persoalannya, arahan bayaran cukai tertunggak hanya melalui dua saluran sahaja. Yang pertama, surat rasmi Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDN ataupun email rasmi LHDN sahaja iaitu @hasil.gov.my. Sekiranya anda menerima mana-mana video ataupun perkara-perkara seperti mendapatkan maklumat anda bukan melalui dua cara yang kami maklumkan kepada anda, anda perlu berhati-hati dan laporkan sekiranya terdapat keraguan dalam perkara berkenaan. Baik, akses fahamkan nilai dan cipta kandungan tentang pengalaman kehidupan dengan menyerahkan aspek kemanusiaan. Sebagai pengguna internet, kita mempunyai peranan dalam pemeliharaan warisan iaitu kemahiran dan kebudayaan. Sedarlah bahawa sebagai pencipta kandungan, kita perlu mengamalkan sikap bertanggungjawab dalam mencipta suatu kandungan kerana mesej atau maklumat yang dibawa mempunyai kesan kepada komuniti. Kempen KDB Positive and Productive menekankan kesedaran dan panduan tentang amalan baik penggunaan internet yang positif dan beretika serta memupuk amalan produktif dalam kalangan pengguna. Baru saja dimasukkan ke hospital akibat denggi. Dia berasa sedih dan bimbang sekiranya dia atau jirannya turut terkena denggi. Lantas, dia tekad untuk membuat kempen mencegah denggi di kawasan kediamannya. Namun, kerana pengetahuan yang terhad, Wat memutuskan mencari maklumat menggunakan internet. Maka pencarian di internet pun bermula. Fuad mencari maklumat di laman web serta portal berita. Dia mengenepikan maklumat daripada sumber yang tidak sahih dan penulis yang tidak berwibawa. Lalu, Fuad mempertimbangkan segala maklumat yang diperolehi.
meskipun terdapat pelbagai maklumat. Namun Fuad perlu mempertimbangkan maklumat yang bersesuaian dengan kempen yang dijalankan. Kemudian, Fuad membuat penilaian. Dia memperbandingkan maklumat dengan situasi yang berlaku di sekitarnya. Berdasarkan maklumat, denggi disebarkan nyamuk yang membiak di tempat kotor. Maka, kejiranannya yang banyak sampah perlu dibersihkan. Menerusi penilaian itu, Fuad perlu bertindak bagi memastikan keselamatan kejiranannya. Fuad membuat hantaran ke laman media sosial Persatuan Penduduk Kawasan Kediamannya. Hantarannya itu memuat maklumat hasil carian internet beserta grafik yang bersesuaian. Menerusi rekaan yang menarik dan ayat yang dramatik, hantaran tersebut mendapat perhatian dan tersebar luas. Perkongsian itu telah mendapat sambutan hebat dan ramai yang turun dalam kerja gotong royong itu. Jadilah pengguna internet yang bijak seperti Fuad. Melalui capaian internet, Fuad dapat mencari maklumat dan berkongsi dengan komunitinya. Dia telah menjadi pengguna internet yang positif dan produktif kepada diri sendiri dan komunitinya. Baik saudara, pastikan Sahih Berhad seketika kembali selepas ini. Industri sawit kita mengalami kerugian tahun lepas kerana tidak cukup pekerja untuk mengutip buah tandan kelapa sawit. Industri sawit tak rugi. Okay. Harga sawit naik. Jadi tak rugi. Cuma bila kekurangan pekerja ini, maka ini mengurangkan hasil. Sepatutnya kita boleh buat jauh lebih hebat daripada tahun lepas 2021. Daripada tahun 2020, kita hanya mendapat 56 bilion. Tapi tahun 2021, 104 bilion. Itu meningkat hampir 5%. Bahawa negara akan memasuki fasa peralihan ke endemik bermula 1 April 2022. Buka semula ia sangat menyeronokkanlah sebab dah lama tak pergi pasar kan. Rasa excited lah. Macam back to normal. Tak sangka lah tahun ni dapat niaga macam ni. Macam mimpi baliklah. Semua orang bebaskan untuk keluar. Kita punya negara dah isytihar endemik. So still follow SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Macam ni kita boleh tengok penuh kiri kanan tapi penjarakan sosial terbaik. Terima kasih jugalah kerajaan bagi kelonggaran macam ni kan. Tapi kita pun kena mengingat juga jaga SOP masih pakai mask. Untuk membolehkan kita semua kembali semula kepada kehidupan yang hampir normal selepas hampir 2 tahun berperang dengan COVID-19. Peningkatan ketara dalam kes bunuh diri berbanding tahun-tahun sebelum ini. Dan menurut PDRM, sehingga Mac tahun ini sahaja sejumlah 336 kes bunuh diri dilaporkan. Kita mampu tanganinya seandainya kita dapat kenal pasti simptom-simptom awal kemurungan. Jangan lalui sendirian. Dapatkan pertolongan. Bagus. Kalau tak naik to, banyak highway user boleh je makan wang lah. Tol tu dikurangkan rasanya lega sikit lah sebab belanjaan tu atas barang dah naik. So, tol kurang. Okey lah tu kan. Seimbang. Terima kasih lah kepada kerajaan sebab tak naikkan kenaikan tol. Sebabnya dia banyak membantu khususnya kepada golongan yang pendapatan rendah lah. Senang juga untuk semua pengguna kan. Sebab bukan semua kaya kan. Thank you.
Baik, bertemu kembali dalam Pastikan Sahih. Kita terus laporan berikutnya dalam segmen Semasa. Bantuan khas kewangan Aidilfitri 22 yang diumumkan pada 5 April lepas adalah untuk semua kakitangan awam dan pesara yang layak, termasuk mereka yang tidak mendapat dos imunisasi COVID-19 yang lengkap. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, beliau telah mengarahkan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA supaya membatalkan perkara 6 dalam perkeliling bantuan khas kewangan Aidilfitri 2022 bertarikh 8 April 2022. Jelas beliau, ia bagi memastikan bahawa tiada penjawat awam atau pesara yang layak menerima bantuan tersebut daripada tercicir. Biarpun tidak diwajibkan, namun beliau menyeru seluruh keluarga Malaysia untuk melengkapkan dos suntikan imunisasi COVID-19 demi kesejahteraan bersama. Dewan Rakyat meluluskan usul pembentukan jawatan kuasa pilihan khas untuk membuat syur berhubung pindaan Perlembagaan Persekutuan berkaitan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti. Jawatan kuasa itu dianggotai 11 ahli Parlimen Kerajaan dan Pembangkang yang akan dipengerusikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Global ini akan menjadi langkah permulaan kepada penggubalan rang undang-undang bagi mencegah tindakan keluar parti demi melindung hak rakyat yang telah memberi undi serta kepercayaan tinggi kepada ahli politik ketika proses pilihan raya. Selain itu, rang undang-undang ini juga mampu menghentikan tindakan mana-mana pihak yang dipilih dan dilantik melalui proses pilihan raya sah daripada bertukar parti tanpa sebab kukuh atas alasan munasabah, sekaligus memastikan kestabilan politik negara untuk suatu jangka masa panjang. Seramai 164,375 kanak-kanak berumur antara 5 hingga 11 tahun atau 4.6% daripada populasi berkenaan di negara ini telah lengkap menerima vaksinasi COVID-19 di bawah program imunisasi kanak-kanak COVID-19 kebangsaan PIC Kids. Berdasarkan laman web COVID Now, seramai 1,368,326 kanak-kanak dalam kumpulan yang sama atau 38.5% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi remaja berumur antara 12 hingga 17 tahun, lebih 2 juta atau 92% telah lengkap divaksinasi, manakala hampir 3 juta atau 95.3% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi populasi dewasa pula, hampir 16 juta individu atau 67.7% telah menerima dos penggalak, manakala hampir 23 juta atau 97.6% telah melengkapkan kedua-dua dos vaksin, dan 23,235,033 atau 98.8% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Dalam hal itu, sebanyak 46,823 dos vaksin telah diberikan semalam, melibatkan lebih 32,000 sebagai dos kedua dan lebih 10,000 sebagai dos penggalak dan 4,460 dos pertama. Baik, satu perkembangan baik iaitu syarikat pharmaceutical tempatan Pharma Niaga Logistics Dan Berhad Pharma Niaga menerima sebanyak 48,000 stok ubat produk Paxlovid bagi merawat jangkitan wabak COVID-19. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham berkata, penggunaan Paxlovid adalah satu lagi senjata melawan COVID-19 iaitu ubat antiviral untuk aspek rawatan COVID-19. Jelas Tan Sri Nur Hisham, ubat tersebut diberikan segera selepas individu itu dikesan positif COVID-19 dalam tempoh masa 5 hari bergejala bermula untuk keberkesanan optimum. Paxlovid sebelum ini diberikan kelulusan pendaftaran bersyarat untuk kegunaan semasa bencana bagi rawatan COVID-19 yang dibuat menerusi mesyuarat pihak berkuasa kawalan dadah PBKD kali ke-370 yang bersidang 3 Mac lalu.
141 penduduk daripada 36 keluarga di Kampung Lembah Bakti Tenang Stesen dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Ai Chun malam tadi selepas kediaman mereka dinaiki air. Ia susulan hujan lebat berterusan selama 3 jam bermula petang semalam. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah dalam kenyataan maklumkan PPS tersebut mula dibuka pada jam 9.30 minit malam. Pecahan penduduk yang dipindahkan melibatkan 69 wanita, 64 lelaki, 4 kanak-kanak dan 4 orang kurang upaya OKU. 29 petugas terlibat dalam proses pemindahan dan pembukaan operasi PPS tersebut. Dalam perkembangan lain, 4 sekeluarga tinggal sehelai sepinggang apabila kediaman mereka di Kampung Borho Temak musnah dalam kebakaran kira-kira jam 8.15 minit malam tadi. Kebakaran menyebabkan rumah berkenaan musnah 95%. Menurut kenyataan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri, panggilan kecemasan diterima kira-kira jam 8.26 minit malam. Operasi diketuai penolong penguasa bomba Mat Azlan Jamaluddin bersama 11 anggota berjaya mengawal dan memadam kebakaran dari merebak ke kawasan berhampiran. Baik, seterusnya, Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim memberi jaminan kepada penduduk flat Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKNS Sungai Baru di Kampung Baru Kuala Lumpur yang mendakwa mendapat notis pengosongan kediaman bahawa mereka tidak akan berpindah dalam masa dekat. Beliau berkata proses rundingan antara pihak maju dan wakil penduduk masih berjalan bagi mencari penyelesaian terbaik untuk kedua-dua pihak. Surat bukan notis ialah pejabat KPTG. Jadi ini semua pengambilan tanah melibatkan pejabat tanah dan galian. Jadi mereka yang keluar surat bukan notis. Jadi mereka telah keluarkan kenyataan sekarang. Dan itulah kenyataan resmi pihak kerajaan. Mereka adalah penduduk wilayah persekutuan. Kita meneruskan perundingan dengan developer dan juga pihak penduduk. Dan besok akan ada lagi satu perjumpaan di antara developer dengan penduduk supaya terdapat kerjasama, pertemuan, persetujuan di kalangan mereka. Baik, pastikan sahih akan berehat sekali lagi dan kita akan kembali selepas ini dalam segmen berikutnya iaitu segmen notifikasi. Bertemu selepas ini. Seluruh negara di Asia ini mempunyai penduduk yang boleh bertutur bahasa Melayu. Jadi tidak ada sebab kenapa kita tidak boleh menjadikan bahasa Melayu sebagai salah satu bahasa ASEAN. Kita akan menyelaraskan perkara ini. Saya akan berbincang dengan pemimpin-pemimpin negara ASEAN, terutamanya yang telah pun menggunakan bahasa Melayu. Saya akan bincang mereka supaya bersetuju untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, dan selepas itu akan berbincang dengan pemimpin-pemimpin negara-negara lain yang mempunyai penduduk yang menggunakan bahasa Melayu. Penting bagi kita ialah bagaimana untuk menterjemahkan dasar ini bagi dinikmati oleh rakyat secara maksimal mungkin. Maka Kementerian Wilayah akan bekerjasama, akan berkolaborasi dengan kementerian lain supaya penyampaian kita, delivery system kita, rakyat akan dapat merasai dalam jangka tempoh yang ditentukan oleh pihak kerajaan. Siaran ulangan Optik, diskusi mengenai pelan pemulihan negara bersama Yang Berhormat Datuk Seri Jalaluddin Alias, Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, Khamis 4.5 minit petang di saluran berita RTM, Jumaat 10.30 minit malam di TV1 dan menerusi rtmclick.rtm.gov.my. Pendaftaran kemasukan menggunakan MySejahtera masih diwajibkan.
tetapi dikecualikan untuk kawasan terbuka yang tidak sesak dan tiada perhimpunan ramai. Tambahan pula, My Sejahtera, My SJ Trace diwajibkan untuk tempat tertutup yang dipenuhi tetamu ataupun pengunjung. Baik, bertemu kembali dalam Pastikan Sahih. Kita teruskan dengan segmen berikutnya, segmen notifikasi. Baik, siaran inklusif pada malam ini akan diteruskan dengan perbincangan bersama dengan Yang Berhormat Datuk Hajah Zuraidah binti Kamarudin, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi pada malam ini pada jam 8.40 minit malam selepas sahaja berita perdana. Baik, dan seterusnya, bicara naratif malam ini akan membincangkan berkenaan dengan perkara menggalas cabaran mendepani persepsi bersama dengan Encik Azman Muhammad Yusof, Ketua Setiausaha KPDN HEP pada malam ini jam 9 malam. Baik, seterusnya, ini adalah siaran penting sepanjang bulan Ramadan, iaitu Syahadah Jihad Mu'alaf untuk episod ke-10 bersama dengan 10 Ramadan hari ini bermula jam 6.30 minit petang. Anda boleh saksikan di TV1, di TV OK, Saluran Berita RTM dan juga menerusi RTM Klik. Baik, seterusnya, siaran ulangan Optik Pelan Pemulihan Negara bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Jalaluddin alias Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan bersama dengan rakan pencaranya Muhammad Nawar Azmi pada 14 April 2022 pada jam 4.05 minit petang di saluran berita RTM. Baik, seterusnya, kempen Derma Darah 12 April 2022 sehingga jam 9 malam dan ada beberapa kawasan sehingga jam 11 malam. Anda boleh saksikan di 10 kawasan yang dinyatakan berhampiran anda kerana satu beg darah boleh menyelamatkan 3 nyawa. Baik, seterusnya, peminat fotografi, ini pertandingan untuk anda, pertandingan fotografi pelancongan Putrajaya 2022. Hadiah keseluruhan berjumlah RM20,000 termasuk hadiah iringan. Baik, hebahan notifikasi tadi berakhir di sini dan Pastikan Sahih akan terus menyalurkan maklumat-maklumat sahih dan tepat untuk anda. Jadi kepada anda, jaga diri dan selamat berbuka puasa.